Cabaran kita juara kali ini bersama dengan pasukan PKNS. Di sebelah kanan saya yang akan kena tapau sekejap lagi, Faiz Tapau. Yeah. Dan di sebelah kiri saya, kita ada Safi Salih. Yeah. Jadi untuk crossbar challenge ni, siapa agaknya pemenangnya? Ha, kau confirmlah saya. Sebab saya crossbar challenge selalu menang. Kawan-kawan, sana-sana. Menanggung kekalahan. Jom, kita tengok. Hai, saya Faiz Tapau. Saya Safi Salih. Okey, kami akan bermain crossbar challenge. Boleh ke? Come on bro, tengok orang, tengok rambut lah. Rambut macam bola dah. Tak goyang. Hai, kita ambil lajak. Good. Malu. Satu. Boleh lah untuk standard tadi ke kan? Apa dia cakap tadi? First kick, David Beckham. Sama kena pula satu sama sekarang ni. Sorry Faiz, terkena. Aduh, terkena. Sorry. Yeah! Yes! Okey, nampaknya tadi kita dah sepak 3-3, nampaknya seri satu sama, betul? Sama, betul. Terus saya kena palang. Saya pun terkena palang. Itulah, sekarang ni kita nak buat sudden death. Sudden death. Satu bola. Siapa kena? Kim. Okey. Nampaknya kita nak try sepak yang terakhir. Kali ni kalau kena, saya menang. Safi kalah. Tapi kalau saya tak kena, Safi kena, Safi menang. Come on lah. Okey. Faiz Tapau, kena tapau. As we lose our inhibition, celebration, it surrounds us. Saya cakap dah, Faiz Tapau kena tapau punya. Yes! Okey, tadi cabaran yang pertama iaitu crossbar, Safi menang 2-1. Sekarang ni cabaran yang kedua, iaitu sepak penalti. Macam mana? Okay, sepak penalti. Ada berani? Kau berani, ya. Okay. Dengan cerita saya ke kan? Okey, saya tutup mata je sepak. Kita tengok! Mungkin tangan dia pendek sikit tu. Dah tahu bagi dah tengah, bagi stand sikit ke? Tak ada pengalaman, so ni jadi keeper untuk Faiz Tapau. Tak apa, Faiz Tapau ni pun. Cadang nak tipu tapi dia tahu. Iman kuat di dada. Sekarang macam mana? Sekarang ni, Safi satu, Haji kosong. Kita sepak saja-saja. Sepak dengan baca ni. Yes! Okey, tadi Safi sepak. Dah 2-0. Sekarang ni, biar sepak dia tak nak sepak. Ada anak anak buah. Hebat tau. Aina, come here. Come, come. Umpuan kita. Yes! Okey. Kau nampak anak buah baru. Ai tapau tapi tali. Anak buah dia lagi power daripada dia. Ya, yes, Tok Guru selalu bagi ilmu kat anak buah. Okey, apa pun, tahniah kepada Safi Salih. Yes. Dan juga Aina. Okey, kerana sepak penalti akhirnya Safi Salih menang 2-1. Oh, dia menang. Dia menang. Tak apa Aina, tak apa. Apa pun, itu aja. Kita juara.